السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جعل الدنيا دار كسب وعمل والآخرة دار ثواب وعقاب. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير. Surah Al-An'am ayat 17. Maksudnya, dan jika Allah menimpakan engkau dengan bahaya bencana, maka tidak ada sesiapa pun yang dapat menghapuskannya melainkan Dia sendiri, yakni Allah. Dan jika Ia melimpahkan engkau dengan kebaikan, nikmat, maka Ia adalah Maha Kuasa atas setiap sesuatu. Sidang hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah, marilah sama-sama kita merafakkan tinggi-tinggi syukur kehadrat ilahi Allah Subhanahu wa Ta'ala di atas perjumpaan kita pada pagi ini. Mudah-mudahan dirahmati dan diberkati Allah ke atas kita semua, insya-Allah. Dalam ayat yang saya bacakan tadi berkaitan dengan musibah ataupun bala. Musibah adalah perkataan Arab, dalam bahasa Melayunya dipahami sebagai bala bencana. Musibah dan bala amat ditakuti oleh seluruh umat manusia. Tidak seseorang pun yang mahu kehidupannya ditimpa musibah. Khususnya apa yang berlaku pada hari ini, iaitulah yang disebut dengan istilah COVID-19. Sebaliknya, kita idamkan agar sepanjang umur kita tidak pernah sakit, tidak pernah rasa susah, tidak pernah ditimpa musibah yang menyayatkan. Namun sebagai manusia, khususnya manusia yang beriman kepada Allah, tidak kira apa bangsa, kita wajib sedar sesungguhnya kita hanya boleh inginkan sesuatu, tetapi untuk mencapainya kita hanya boleh merancang, boleh berusaha, boleh berdoa dan bertawakal kepada Allah. Manakala keputusan muktamad, sama ada hajat kita itu kesampaian atau sebaliknya, adalah tertakluk dalam kehendak qudrah dan iradah Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk membuat keputusan. Di pantas dunia yang syarat dengan dugaan ini, tidak ada orang yang sakit, tidak ada orang yang menangis, yang susah, yang miskin, yang gagal, yang kecewa, yang sanggup membunuh dan sebagainya. Sebab itulah hampir setiap hari terpapar di dada akhwat, tersebar luas melalui berbagai media massa. Di sana sini menceritakan tragedi ngeri yang menimpa manusia seperti kebakaran, tanah runtuh, banjir, kematian disebabkan sesuatu virus, kemusnahan harta benda, peperangan, pembunuhan dan sebagainya. Hadirin sekalian, mungkin di antara kita ada yang cuba untuk mencari jawaban sampai bilakah manusia akan ditimpa musibah dan akan dikejutkan dengan malapetaka yang bersilih ganti ini. Untuk menjawabnya, marilah kita melihat sebuah cerita daripada Al-Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhu. Pernah ditanya oleh anak muridnya, "Wahai guruku, bilakah kita akan terlepas dari menghadapi kesusahan demi kesusahan ini?" Dengan wajah yang manis beliau menjawab, "Kita akan merasai kesenangan setelah kita memijak kaki ke syurga Allah di akhirat." Itulah suatu jawaban yang sangat tepat daripada ulama yang hebat, sebagai sedikit panduan agar kita berlapang dada menerima dan menanggung musibah yang Allah timpakan ke atas kita. Maka pada saat ini, ketika ini, ingin saya jelaskan beberapa perkara panduan asas untuk kita menghadapi musibah ataupun ujian dari Allah ini. Yang pertamanya adalah kita benar-benar yakin
Sesungguhnya setiap musibah yang menimpa kita adalah berlaku dengan kehendak Allah. Cuma kita yang menjadi penyebabnya, seperti mati kerana kemalangan jalan raya disebabkan kecuaian pengguna, sakit atau mati kerana sesuatu penyakit disebabkan tidak mengutamakan kesihatan atau seumpamanya. Dalam hal ini Allah berfirman dalam surah At-Taubah ayat 51 sebagai panduan kita umat Islam, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Maksudnya, katakanlah wahai Muhammad, tidak sekali-kali akan menimpa kami sesuatu pun melainkan apa yang telah ditetapkan oleh Allah bagi kami. Dialah pelindung yang menyelamatkan kami. Dan dengan kepercayaan itu, maka kepada Allah jualah hendaknya. Yang kedua, kita wajib ingat bahawa dunia ini adalah pantas ujian. Berbagai-bagai ujian yang Allah takdirkan menimpa hamba-hambanya di muka bumi ini. Para Nabi dan Rasul alaihi wassalatu wassalam, manusia yang paling hampir dan paling disayangi Allah. Mereka juga tidak putus-putus menerima ujian, musibah. Kelima orang Rasul, yakni Nabi Allah Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Isa, Nabi Musa, dan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah di antara para nabi-nabi yang sepanjang umur mereka penuh dengan ujian-ujian. Namun mereka redha dan tabah menerima ujian Allah, sehinggalah Allah anugerahkan kepada mereka dengan gelaran Ulul Azmi. Allah memuji para anbiya-Nya untuk mengajar dan memberi contoh kepada kita bagaimana sepatutnya cara kita mengurus hati, bagaimana kita mengurus perasaan, akal, pikiran setiap kali kita ditimpa musibah atau ujian. Dewasa ini, berbagai-bagai istilah yang diberikan oleh manusia terhadap bala, terhadap segala bala dan ujian yang Allah timpakan ke atas mereka. Ada yang mengatakan ianya sebagai ujian, ada yang mengatakan sebagai bencana alam, ada yang mengatakannya sebagai wabak, virus, dan sebagainya. Walau bagaimanapun, semuanya itu adalah suatu yakni musibah yang disebut dalam bahasa Arab itu. Paling anehnya, ramai di antara manusia yang tidak terdorong akal pikiran mereka untuk mengakui bahawa segala-galanya itu adalah sebagai bala dari Allah. Apakah amat sukar manusia mengaku bahawa segala musibah yang menimpa mereka adalah bala dari Allah? Mungkinkah kerana pada umumnya dipahami bahawa bala itu Allah timpa hanya kepada orang yang berdosa saja? Sekiranya kita katakan musibah yang menimpa kita adalah suatu bala, artinya Allah memurkai kita kerana kita berdosa. Soalannya, apakah manusia di zaman kita ini tidak berdosa atau tidak melakukan dosa? Siapakah di antara kita yang berani mengaku bahawa dirinya adalah insan suci yang langsung tidak dicemari dengan dosa? Firman Allah Subhanahu wa ta'ala dalam surah Al-Anfal ayat 25. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassah wa'lamu anna Allaha syadidul 'iqab. Maksudnya, dan jagalah diri kamu daripada berlakunya dosa yang membawa kepada bala bencana yang bukan sahaja akan menimpa orang-orang yang zalim di antara kamu secara khusus, tapi akan menimpa kamu secara umum. Dan ketahuilah bahawa Allah Maha Berat azab siksa. Hadirin sekalian, yang ketiganya, sebagai seorang Islam, kita harus ingat bahawa segala bala dan malapetaka yang menimpa manusia, tapi sebenarnya tersembunyi di sebaliknya hikmah yang terlalu mahal harganya. Di antaranya Allah menghendaki agar kita insaf dan sedar bahawa segala ilmu dan kepakaran yang Allah ilhamkan kepada manusia adalah terlalu sedikit dan amat terbatas sekali. Setiap saat kita amat perlukan taufik, petunjuk dan pertolongan dari Allah yang Maha Bijak.
Yang keduanya, Allah menghendaki agar kita insaf dan sedar bahawa biar betapa kita berkuasa dan betapa kita bijak mengurus dan di dalam apa juga sektor sekalipun, sama sekali kita tidak mampu mengurus perubahan agar bala tidak menimpa institusi yang kita terlibat itu, dan kita tiada pilihan lain kecuali mesti memohon pertolongan Allah yang Maha Berkuasa, dan wajib kembali mengikut panduan agama, mendaulatkan Al-Quran dan Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang ketiga, Allah menghendaki kita agar insaf dan sedar bahawa berapa banyak sekalipun harta yang kita miliki, sama sekali tidak mampu membayar untuk melepaskan diri dari ditimpa bala oleh Allah. Yang keempatnya, Allah menghendaki agar makhluknya yang paling degil, yaitu manusia seperti kita, supaya kita segera dan selalu bertaubat, kembali menerima kebenaran, berpandukan wahyu Allah. Sesungguhnya terlalu banyak nikmat yang Allah limpahkan kepada kita, tetapi malangnya dengan tanpa segan silu, malah dengan terancang kita membalasnya dengan amalan derhaka kepada Allah. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah, oleh itu, sebagai mengakhiri kuliah kita pada hari ini, marilah sama-sama kita merujuk sepotong ayat yang pendek sebagai bahan bukti, sebagai bahan ketaatan kita kepada Allah dan ketaatan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa inna hadza sirati mustaqiman fattabi'uh. Inilah jalan aku yang lurus, maka hendaklah kamu ikut. Jadi kita sebagai umat manusia yang mengaku beriman kepada Allah dan Rasul, hendaklah kita mengikuti segala panduan hidup yang terdapat panduan dari Al-Quran dan Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan seterusnya, kita mentaati apa-apa yang diperintahkan kepada kita oleh pemerintah kita atau kerajaan kita tentang apa yang berlaku di masa kini, yakni virus wabak 19 ini, agar dihapuskan dengan begitu baik dengan kita mengikuti SOP yang ditetapkan oleh pemerintah kita, agar mendapat sambatan baik apa-apa yang disarankan oleh pemerintah kita itu, insya-Allah. Mudah-mudahan terselamat kita dunia dan akhirat, insya-Allah. Karena itu yang dapat saya sampaikan pada hari ini, insya-Allah. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.